Lambai lambai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi sahbihi ajmain. Saudara-saudari para penonton, para pendengar, bapak-bapak haji yang dirahmati Allah Subhanahu Bersama-sama kita di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor Dalam perkara ibadah haji Dalam tajuk khusus ialah perkara tawaf Saudara-saudara sekian Tawaf adalah satu rukun bagi haji dan umrah Dan ada juga dikatakan tawaf-tawaf yang wajib dan sunat Di sini saya nak kongsikan dengan para jemaah sekian Iaitu apa makna tawaf Makna tawaf ialah mengelilingi Kaabah sebanyak tujuh pusingan bermula daripada sudut hajat Aswad dan berakhir pada sudut yang sama menurut syarat-syaratnya. Ada ketikanya jemaah ini tawaf dalam keadaan ihram seperti uh, orang yang melakukan tawaf umrah. Mereka ini dalam ihram umrah. Jadi pakaiannya adalah dalam keadaan pakaian ihram umrah. Begitu juga perempuan dalam keadaan ihram. Uh, tapi bagi haji ada ketikanya dalam keadaan uh, tawaf itu dalam keadaan ihram yeah, dan ada juga ketikanya uh, jemaah itu dalam keadaan tidak pakai ihram bagi lelaki yeah, setelah selesai menunaikan uh, balik daripada mina jadi kesemuanya ini uh, tawaf ada yang tawaf fardu, sunat, ada yang tawaf sunat, ada yang hukumnya wajib seperti tawaf wadah, hukumnya wajib dilaksanakan jadi kita lihat pula kepada syarat-syarat sah tawaf orang yang nak tawaf ini sama ada tawaf haji tawaf umrah tawaf wajib tawaf wadah tawaf sunat ya pertama ialah menutup aurat ya bagi orang yang nak tawaf ini adalah menutup aurat kemudian yang kedua suci daripada hadas besar dan hadas kecil itu syarat sah jadi, sekiranya orang yang tawab ini, sedang tawab, tiba-tiba uh, batal wuduknya. Maka, hendaklah dia berwuduk semula dan menyambung semula tawabnya. Contohnya, uh, dia tawab yang ketiga, tiba-tiba batal wuduknya, kentut atau nak kencing. Maka, dia kena membaharui wuduknya dan menyambung tawabnya yang uh, tinggal baki itu. Itu dia kata suci daripada harap besar dan kecil. Begitu juga orang perempuan bila dia sudah berhadap besar maka dia haram untuk tawaf. Maka tangguhkan tawaf dia. Sama ada tawaf haji atau tawaf umrah atau tawaf sunat atau tawaf wada. Ya, kerana dia berhadap besar. Ha, sehinggalah dia suci, mandi wajib dan barulah melakukan tawaf. Ya. Kemudian orang yang nak tawaf itu mesti suci badannya, tiada najis. Ya pada pakaian yang dipakainya, tidak ada najis. Pada tempat, ya, tempat yang ditawab, tidak boleh pijak najis. Ya. Sama ada najis binatang atau najis manusia. Itu syarat dia. Kemudian, bagi orang yang nak tawab ini, apa-apa jenis tawab, mestilah bermula dan berakhir di sudut hajat suat. Jadi sebab itulah, orang-orang yang nak tawab ini kena tahu di mana hajat suat. Ya. Kalau dia baru-baru sampai ke Mesir Haram, dia kena tengok dulu di mana sudut ajak suat. Kebiasaannya, para jemaah ini umrah ke atau haji, mereka-mereka ini sudah dilatih sebelum mereka pergi menunaikan umrah atau menunaikan haji. Mereka sudah dilatih untuk tawab, praktikal. Ya, ada latihan tawab. Itu penting ya, eh, diikuti oleh bakar-bakar bakar jemaah umrah atau jemaah haji supaya sampai di sana dia boleh melakukan sendiri tanpa bimbingan tanpa bimbingan daripada pembimbing-pembimbing maknanya dia sendiri boleh melakukan dan boleh pastikan dia punya tawabnya sah ya, dengan mengikut syarat-syarat yang telah ditentukan oleh uh, Islam uh, jadi sebab itulah uh, para jemaah haji ke atau umrah ni mesti tahu benar tentang syarat-syarat sah tawab dan perkara-perkara yang tidak boleh dilakukan semasa tawaf ya supaya sah dia punya tawafnya kemudian menjadikan kaabah sebelah kiri sepanjang pusingan tawaf itu syarat sepanjang pusingan tawaf itu mengirikan kaabah ya mengirikan kaabah maknanya bahu kiri itu sentiasa mengala ke kaabah sama ada dia tawaf di dataran atau dia tawab di tawaf di tingkat tiga ataupun menaiki kenderaan dia nak pastikan bahawa kirinya itu sentiasa mengalir ke Kaabah. Ya. Kemudian dilakukan dalam syaram dan di luar binaan Kaabah. Maknanya, maksudnya kat di luar binaan Kaabah, dia tidak boleh menyentuh Kaabah, kelambu Kaabah, Haji Ismail. Dilarang menyentuh. Kalau dia dalam pusingan ketiga umpamanya, dia menyentuh Haji Ismail. Maka batallah pusingan itu. Dia kena gantikan. Ya, menyempurnakan pusingan kelima itu dengan tidak menyentuh uh, Kaabah ataupun Haji Ismail. Jadi perkara-perkara yang biasa berlaku jemaah ni dia menyentuh Haji Ismail dan kelambu Kaabah. Jadi elakkan daripada menyentuh Haji Ismail dan kelambu atau Kaabah semasa tengah tawaf kerana dia membatalkan pusingan. Ya. Kemudian dilakukan dalam Masjid Haram dan di luar binaan tadilah Kaabah uh, tidak menyentuh Haji Ismail dan Sazwan. Kemudian hendaklah mengekalkan niat tawafnya sepanjang tawaf itu. Eh, dilarang untuk melakukan perkara-perkara yang membatalkan pusingan eh, uh, uh, Membatalkan dia punya niat tawapnya Kemudian, hendaklah cukup tujuh pusingan ha, Ini perkara-perkara yang uh, perlu dijaga Perlu diperhatikan oleh jemaah Tentang mengira pusingan Kadang-kadang ha, terlupa Berapa pusingan Enam ke? Tujuh ke? Ha, dia mesti tujuh Dengan yakin Jadi, terpulang kepada para jemaah untuk membuat kiraan. Apa cara untuk mengira supaya dia punya pusingan itu tetap sampai tujuh. Maknanya baru sah dia punya tawapnya. Sekiranya dia ragu-ragu, syak lagi ada kekurangan, maka dia kena tambah. Sehinggalah dia yakin 100% bahawa pusingannya itu sudah tujuh pusingan. Itu tentang syarat-syarat uh, sah tawap mesti ada tujuh pusingan. Sama ada di dataran atau di tingkat satu atau menaiki kenderaan kereta sorong dan sebagainya. Maka orang yang tawab itu hendaklah tahu Maka, macam mana syarat-syarat sah tawab. Kemudian larangan-larangan uh, untuk orang yang tawab maknanya tidak ada najis pada badan. Kadang-kadang juga kalau buat umrah dia membawa anak kecil kemungkinan tengah tawab itu anak kecil itu boleh kencing dia tengah mengendong anaknya maka dia hukumnya di situ ialah membawa najis kerana dia gendong anak yang ada najis walaupun dia pakai uh, apa ni? pempas eh tapi dia mengandung mengandung dengan najis. Jadi berhati-hatilah bagi khususnya orang yang tawaf umrah kadang-kadang bawa anak, berhati-hatilah supaya tidak melakukan tawaf dengan ada najis pada badan. Eh, Begitu juga orang yang bawa selipar di luar pakai selipar tapi dalam dia bawa selipanya masuk tawab. Jadi pastikan selipar yang dibawa itu tidak ada najis. Boleh dibawa tapi pastikan selipar yang ada dibawa sama ya, supaya tidak ada najis. Ha, itu syarat-syarat sah tawab bagaimana tadi ialah suci pakaian daripada uh, najis. Kemudian barulah kita lihat kepada amalan-amalan sunat masa tawab umpamanya orang lelaki namanya iktibak kalau dalam ihram haji eh umrah dia pakai ihram maka dia sunat beriktibak iaitu dengan memasukkan kain ihram di atas itu di bawah bahu uh, bahu kanannya eh, menutup bahu kirinya dengan kain ihram itu namanya sunat beriktibak ya eh, bagi lelaki semasa tawaf Kemudian istilam, sunat istilam iaitu mengangkat tangan ke arah hajat suat ketika melalui hajat suat. Sunat dilakukan ya, eh, bagi lelaki dan perempuan. Cuma berhati-hati orang oh, perempuan tidak uh, terbuka aurat terhadap aurat bila mengangkat tangan masa istilam. Begitu juga istilam, iaitu mengangkat tangan itu tapak tangan menuju kepada bertentangan dengan rukun yang manis sunat. Kalau dihajat suatu lepas istilam dikucuk tangannya, tapak tangannya. Tetapi bagi melalui rukun yang mani istilam itu tidak perlu dikucuk tangannya. Kemudian uh, melakukan ramal yang berlarianan, berlari-lari anak pada orang jemaah lelaki tiga pada pusingan tiga, tiga pertama, kedua dan uh, ketiga. Kemudian sunat mengikat bah uh, sebanyak uh, apa ni? berturut-turut sebanyak tujuh pusingan. Jadi boleh berhenti Empat pusingan boleh berhenti berehat ya. Itu tak dapat sunat lah Tetapi bila dia berterusan melakukan pusingan Sebanyak 7 pusingan Maka dapatlah pahala sunatnya Kemudian Dia ikuti dengan masa tawaf itu Tawaduk dan khusyuk Jadi elakkanlah menggunakan handphone Semasa tawaf Atau mengambil gambar kerana tak khusyuk lah kan Jadi dapat-dapatlah sunat Bila dilakukan tawab itu dengan keadaan khusyuk dan tawaduk Kemudian selepas itu dirikanlah solat sunat tawab Setelah saya yakin selesai tuju Pusingan iaitu melakukan solat sunat tawab di belakang makam Ibrahim Kemudian perkara sunat juga ialah Banyakkan berdoa dan berzikir sepanjang kita tawab Itulah dia perkara-perkara khusus berhubungan dengan tawab yang dilakukan oleh jemaah haji sama ada tawaf haji, tawaf umrah, tawaf sunat dan tawaf wajib iaitu tawaf wada. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.